Ya, ini kerja-kerja cyber troopers. Dia ada perkara yang within our control dan ada perkara yang outside our control. Media sosial ini ialah kita sekarang dah jadi apa dunia tanpa sempadan. Jadi penggunaan media sosial ni susah kita kawal. Ya, kalau kita ada akta pun kita tak boleh kawal. Ya. Jadi that is outside our control. Yang paling baik ialah buat sesuatu di dalam our control. Maksudnya kita sebagai JAKIM, apa kita boleh buat? Kita boleh didik ya orang ramai. Kan? Bagaimana kita boleh mungkin memberitahu mana dia laman web yang kredibel. Kalau masyarakat secara umumnya orang kata kenapa pasti ini laman web yang kredibel, yang ada integriti, ini laman web tak boleh pakai. Jadi secara tersendirinya apabila keluar cerita-cerita di laman-laman web yang tak boleh pakai ni, seluruh masyarakat akan tolak. I mean, ini dia kuasa within our control. Ya, apa yang kita boleh buat? Yang kita tak boleh kawal, kita tak boleh sekat sana, tak boleh sekat sini, tak boleh sekat sini. Yang kita boleh kawal ialah mendidik, ya, menunjukkan arah, hala tuju, memberitahu yang ni tak boleh pakai, tak ada integriti dan tak ada credibility. Saya yakin kalau komunikasi itu bagus dan akhirnya dia akan tertanam dalam minda pengguna, masyarakat, ahli masyarakat, ini tak boleh pakai. Ini siapa ni? Ini tak boleh pakai. Ini tak ada integriti. Yang ni cyber troopers dan sebagainya. Jadi sehinggalah, it will take time. Saya yakin ianya bukan satu proses semalaman, tetapi a journey of 1,000 steps. Begin with one little step. Dan itulah hasrat kami, insyaAllah, nak membawa, membimbing, mendidik, ya, supaya seluruh masyarakat Malaysia ni lebih apa orang kata membawa nilai-nilai yang murni ini, ya, the good values. It is tanggungjawab the Muslims, tanggungjawab kita untuk portray Islam yang progresif. Jangan buat orang benci Islam sebab Islam itu cantik, indah, ya, adil, ya, dan sebagainya, tapi orang lihat Islam melalui tingkah laku Muslims. Itu yang memburukkan Islam. Jadi tanggungjawab ke atas kita para duat, ya, untuk membuktikan bahawa Islam itu dipaparkan as beautiful, ya, seindah ianya. InsyaAllah, it's the responsibility, tanggungjawab orang Islam, umat Islam.